Pelakon Anju yang dikatakan lantang memberikan pendapat tentang permintaan selebriti sebelum ini berkongsi satu IGTV di IG-nya. Anju berkongsi kisah bagaimana dia dan teman lelakinya membeli keperluan buat mereka yang tidak mampu. Sebelum kita teruskan, kalau anda belum subscribe, tolong subscribe dan tekan butang loceng supaya tak terlepas video akan datang. Orang dah belanja-belanja, sampai kad pun dah decline, kad Anju pun decline, kad Yas pun dah sampai decline dah. Habis kita beli, so macam kata tak apalah yang kita tak ada rezeki nak belanja lebih. So lepas tu, tuk-tuk adalah kakak, kakak DM, kakak artis kita DM, Anju nak contribute. Kata lepas tu okey, boleh juga kak, Anju bolehlah pergi sambung beli. Ya Allah, dia punya amount yang dia transfer kat Anju, terkejut Anju. Dia tahu siapa tak? Kak Fazura kita. What we can learn from this is, I rasa kan, kalau kita nak buat satu benda elok tu kan, walaupun kita nak tambah tadi lagi makanan tapi tak ada rezeki, Allah akan juga memberi jalan untuk memudahkan kerja kita. So Anju nak cakap thank you so much Kak Fazura. Okay, I nak tunjuk kat korang apa yang korang punya contribution hari ni. Ini semua duit Kak Fazura dengan Abang Burger tadi. Beras, susu, ni semua susu, Pampers, ni semua ni. Korang spam lah Kak Fazura banyak-banyak, spam lah dengan penuh love, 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 and thank you, thank you, thank you. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.